Okay, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang dan salam akhir Ramadan. So, hari ni korang nak tahu apa yang aku promote? Korang boleh tengok dekat sana. Okay, so, box ini didatangkan dengan 32 liter. So, luaran dia keras, licin. Bila korang jatuh barangan dalam ni, selamat. InsyaAllah. So, korang boleh tengokkan dengan dia punya design yang sangat menarik. Tak terlampau petak, tak terlampau runcing. Tinggi dia pun sedang-sedang. So, korang mari. Sini. Sini. Jom, kita buka dalaman dia. Kita review daripada luar sampai ke dalam. Buka dia. Terbuka. Okey, so dekat dalam dia, korang boleh tengok. Cantik kan? Lawa kan? Siap dia dua compartment. Korang nak letak apa-apa, korang letaklah. Okey, ni dalam ni pula. Korang boleh tengok dia punya ni luas tau. Korang nak beli ikan koi pun boleh. Noha, tak ada masalah. Cantiknya. Ikan, ikan. So, dekat mana korang boleh dapatkan box ni? Korang boleh datang ke Dania Garage ataupun dalam beg kuning. Ada ke dalam beg kuning? Ada ke? Ada. Okey, cantik, mantap. So, ingat terima kita. Rempit otak tak kosong. Ciao.